देखो भाई सो जा रहा हूँ। Okay, alright. See you soon, Abis. Selamat. Thank you. Thank you, alright. Alright. Dekor dia tu macam mana? Telefon apa? Kena pergi sebelah sini. Ada send dekat saya punya email. Nanti pick a school is set masuk. Ha. Kita buat masuk yang ni. Okay. Yang macam Astro on the go ni semua macam ni dapat tengok lah. Bang, tolong tanya. Kalau Astro on the go ni semua macam ni dapat tengok lah. Ha? Astro on the go. Kenapa nak tengok? Ha. According to cik punya subscription. Ah, saya punya yang Massive Fiber. Massive Fiber IPTV ya. IPTV. Saya super pack. Apa 40 channel tu lah cik dapat. Apa? Jadi cik buka dekat live TV cik boleh tengok semua channel yang dapat. Ah, okey okey. Alright. Apa? Sebab sebelum ni dah pakai dah lupa password. Oh. Ada brochure astrologer tu dia ada list semua. Eh, okey okey. Mana? 1 1 0 1. Kita cerita apa yang saya tahu? Ha. Check. Ya bukan? 1 1 0 7 count 1. 1 1 0 8 count 1. Mana? Okay. Dia normally yang sama dengan macam punya live TV kat rumah. Ha? Cuma 55 channel ni saja. Ah, okey. Alright. Mana yang ada cerita tak tu cerita. Ah, okey. Okey. Masih ya? Alright. Okay. Mami. Apa yang channel kita subscribe semua dapat tengok termasuk yang ni. Bapak best. So kita ada Android TV, di install lah. Kita nak go. Nah, simpan. Jadi nanti kita